status agama Ili Najwa disiasat. Buruh gagal bayar nafkah anak di penjara 30 hari. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Biar hilang harta benda, asalkan tiada kemalangan jiwa. Itu keluhan mangsa banjir di Kemaman Terengganu yang hanya mampu reda selepas harta benda dan rumah mereka rosak akibat bencana itu. Apapun, mereka tetap bersyukur dengan kecanaan pihak berwajib serta pihak berkuasa yang tidak kenal erti penat lelah serta tidak tidur malam menghulur bantuan kepada mereka yang terjejas untuk berpindah ke Pusat Pembinaan Sementara PPS. Beginilah situasi banjir yang melanda 500 buah rumah di Taman Perumahan Rumah Mampu Milik Teluk Kalung, Kemaman sejak kemarin. Rumah penduduk digenangi air sedalam 1.5 meter. Banjir berlaku berpunca dari pertembungan air pasang dan air sungai yang melimpah ke kediaman penduduk. Beza sebelum ni, doa tinggi gini. Oh, dalam belum ni, kalau ikut blok bak 2 ni, ada tinggi sikit orang ni. Kalau blok 2, 3, kalau blok belakang 4, 6, 4, 7 tu dalam rumah ada sekaki. Kalau terik lepas. Kalau terik tahun ni, dalam rumah blok 4, 6, 4, 7, blok 4, 6 lah. Air semeter. Rumah abang sendiri pun satu meter. Satu meter air rumah. Sekali air mengejut tu, benda yang dapat hanya dapat diselamatkan. TV je. TV sutih. TV sutih je. Lain habis. Periuk nasi, peti freezer, peti sejuk, mesin basuh. Tak ada lagi. Kalau ikutkan ni, surut lah hari ni. Hari ni surut sikit lah hari ni. Tapi tak tahulah nak pergi tengok dulu lagu mana dulu sana. Kalau dari semalam tu, parah ni lah. Pinggang lah. Parah pinggang lah. Lagu rumah parah ni, parah apa saja. So, apa ni benda je abang berjaya selamatkan banjir? Anak-anak ini dengan pakaian sikit-sikit tu je. Yang lain, sebab kita tak jaga, benda sebelum ni tak pernah naik. Jadi kita akak pun tak tinggi sangat. Habis semua. Dengan barang-barang saya, berniaga pun semua habis lah. Tak ada selamat belaka. Abang berniaga apa? Saya berniaga bandar. Banjir yang melanda daerah Kemaman kali ini tidaklah seteruk 2014 dan mangsa sudah mengambil iktibar dari kejadian itu. Dijangka jam 4 pagi nanti, fenomena air pasang besar sekali lagi berlaku dan penduduk yang tinggal di kawasan berisiko sudah mengambil langkah berjaga-jaga. Ketika ini, dua sungai di Kemaman iaitu Sungai Tebak di Jambatan Tebak mencatatkan bacaan setinggi 18.96 meter melebihi paras bahaya 18.5 meter dan Sungai Kemaman di Kampung Paman setinggi 5.6 meter melepasi paras bahaya 4.5 meter. Dalam perkembangan lain, jumlah mangsa banjir di Terengganu terus meningkat kepada 7,403, membabitkan 1,786 keluarga setakat 6 petang tadi, berbanding 6,305 orang daripada 1,663 keluarga pada 8 pagi tadi. Sebanyak 47 PPS dibuka di 4 daerah iaitu 28 di Kemaman, 15 di Dungun, Hulu Terengganu 3 dan Setiu 1 PPS. Kemaman terus merekod pertambahan jumlah mangsa kepada 6,623 orang daripada 1,572 keluarga berbanding 5,108 orang daripada 1,238 keluarga sejak pagi tadi. Dan di Kelantan juga mangsa meningkat kepada 1,217 orang petang ini yang ditempatkan di 22 Pusat Pembinaan Sementara PPS di 3 daerah iaitu Kuala Krai, Tanah Merah dan Pasir Mas. Pasir Mas mencatatkan mangsa paling ramai iaitu 921 orang, diikuti Kuala Krai 153 mangsa dan Tanah Merah 143 mangsa. Sementara itu, lebih 2,000 penduduk dari 6 kampung di Pasir Mas Kelantan terputus hubungan. Berikutan jalan utama ke kawasan itu melalui ratau panjang lama dinaiki air setinggi 1.5 meter. Ia menyebabkan laluan itu hanya boleh dilalui lori dan bot bagi menghantar bantuan.
Penyelia Pusat-Pusat Pemindahan Sementara PPS, Sekolah Kebangsaan Kedai Tanjung Pasir Mas, Salmi Saleh berkata, antara kampung yang terlibat ialah Kampung Siram Kecil, Kampung Gading dan Kampung Pohon Tanjung yang terputus hubungan sejak jam 7 pagi tadi. Penduduk juga telah berpindah ke SK Kedai Tanjung setelah kediaman mereka dinaiki air. Sekiranya hujan berterusan, penduduk tiga lagi kampung iaitu Kampung Sapi, Kampung Teraji dan Kampung Banggol Pong mungkin terpaksa berpindah kerana paras air semakin meningkat. Buat masa ini, air dari Sungai Golok mula memasuki kediaman penduduk di tiga buah kampung itu setinggi 0.5 meter. Kesemalamnya jalan daripada merupakan jalan daripada Pasir Mas melalui rata panjang lama di mana ketinggian air sekarang ini lebih kurang 1.5 meter di kawasan Siram, dan Sekolah Kebangsaan Kedai Tanjung ini merupakan sekolah PPS yang ke-9 yang dibuka pada pagi ini mengikut sasiknyakan oleh yang terbarulah. Dan selama sekarang ini 5 keluarga yang telah pun melaporkan diri di pusat pemindahan di SK Kedai Tanjung ini dan melibatkan seramai 30 orang. Termasuklah dewasa dan perempuan dan juga kanak-kanak. Dia daripada simpan daripada sekolah ni ke kawasan Siram tu lebih kurang dalam 1.5 kilometer. Yang tidak boleh dilalui oleh kenderaan ringan lah. Sekarang ni hanya dibuka kepada kenderaan ringan dan hanya kenderaan berat saja yang dapat melalui kawasan sekolah, kawasan daripada jalan terpanjang lama sekarang ni. Jabatan Pertahanan Awam, Bomba serta Polis telah bersedia dengan 4 buah bot bagi memindahkan mangsa banjir dari semua kawasan rendah dan berhampiran Sungai Golok. Akibat cuba meredah banjir, 3 beranak nyaris maut apabila kenderaan pelbagai guna MPV yang dinaiki mereka dihanyutkan arus deras. Kejadian berlaku di Bandar Cheney Baru, Kemaman, Terengganu. Detik-detik cemas ini dialami keluarga berkenaan kira-kira jam 7.30 pagi sebelum mereka sempat menyelamatkan diri. Ketika kejadian, pemandu kereta yang berumur 31 tahun dan isterinya 30 tahun bersama anak lelaki mereka berusia 6 tahun dalam perjalanan dari rumah untuk bersarapan pagi di kedai berhampiran. Setiba di lokasi, Toyota Innova yang dipandu suami cuba meredah banjir sebelum dibawa arus deras ke tepi jalan. Semua mangsa sempat keluar menyelamatkan diri manakala kenderaan dihanyutkan air. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Cheney, Muhammad Hanif Cik Khalid berkata, sepasukan 10 anggota bomba dikejarkan ke lokasi sebaik menerima laporan. Bomba mengambil masa kira-kira 2 jam untuk menarik dan menaikkan MPV mangsa ke tempat selamat. Kejadian itu adalah yang kedua berlaku di Kemaman selepas seorang lelaki diselamatkan selepas dihanyutkan air bersama kereta yang dipandunya di Kampung Batu 10 semalam. Sementara itu di Pahang, 3 kaki tangan klinik kesihatan Kampung Bantal di Taman Negara Jerantut nyaris lemas selepas bot mereka naiki terbalik dan dibawa arus di Sungai Tembeling. Kejadian berlaku ketika petugas dalam perjalanan merawat pesakit di Kampung Mat Daling di Ulu Tembeling. Kejadian berlaku kira-kira jam 1.30 tengah hari tadi di jeti klinik kesihatan Kampung Bantal. Mangsa ialah seorang penolong pegawai perubatan, seorang tekong dan pekerja am klinik berusia 30 hingga 40 tahun yang baru sahaja menaiki bot. Bagaimanapun disebabkan masalah enjin, bot itu tersangkut pada pokok di tebing sungai dan terbalik selepas dipukul arus. Semua mangsa kemudian hanyut di bawah arus. Penolong pegawai perubatan dan tekong bot sempat berpaut pada dahan pokok di tebing sungai, manakala seorang lagi mangsa berpaut pada bot yang hanyut. Pengerusi Jawatankuasa Keselamatan dan Kemajuan Kampung Bantal, Hamdan Ali berkata, sebaik kejadian itu berlaku, 20 penduduk bergegas menyelamatkan mangsa. Wanita dari Malaysia, Ili Najwa Sadiq yang berkahwin dengan Kapten Pasukan Hoki India di Mitapur Jalanda Punjab, India awal Rabu lepas akan dipanggil memberi penjelasan mengenai status agama mereka sebaik sahaja kembali ke tanah air nanti. Berdasarkan maklumat awal, wanita yang berasal dari negeri Johor itu masih beragama Islam dan kerajaan belum menerima permohonan daripada wanita itu untuk berkahwin di luar negara. Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Al-Ehwal Agama Ahmad Marzuk Syari berkata, pihaknya juga masih menunggu maklumat rasmi daripada Jabatan Agama Islam Johor JAIK berhubung status agama wanita berkenaan.
Katanya menerusi pembacaannya, wanita berkenaan masih Islam dan suaminya itu dikatakan sudah memeluk Islam akhir tahun lalu. Namun apa yang dah viral semalam bahawa dia menafikan dia keluar daripada Islam, dan bagi pihak kerajaan setakat ini tidak ada permohonan daripada beliau untuk keluar daripada agama menjadi murtad, tidak ada. Jadi kalau dikatakan beliau masih lagi Islam, memang itulah yang kita terima kerana tidak ada permohonan untuk murtad. Tukar. Jadi usahanya akan memanggil beliau ke macam mana? Ya, pihak kerajaan dan pihak berwajib yang berkaitan akan berurusan dengan beliau bila balik ke tanah air. Beliau berkata demikian selepas majlis pengagihan bantuan musim tengkujuh kepada nelayan dan petani di Dewan Undangan Negeri Don Pancur siang tadi. Rabu lalu, Kapten Hoki India Manpreet Singh Pawar melangsungkan majlis perkahwinan dengan Ili Najwa Sadiq selepas menjalinkan hubungan cinta sejak 8 tahun lalu. Majlis resepsi perkahwinan diadakan di kampung halaman Manpreet di Mitapur, Jalan Dar Punjab. Video pasangan itu bertukar ikrar perkahwinan menimbulkan tanda tanya netizen berhubung status agama wanita berkenaan. Sementara itu, Jabatan Agama Islam Negeri Johor JAIJ memaklumkan pihaknya masih melakukan siasatan mengenai status agama Ili Najwa Sadiq. Pengerusi Jawatankuasa Al-Ehwal Agama Islam Negeri Johor Tosri Jarvanti berkata, JAIJ akan melakukan siasatan rapi berhubung isu terbabit. Beberapa portal sebelum ini melaporkan pasangan itu dijadualkan berkahwin pada April lalu, namun terpaksa ditangguhkan kerana penularan COVID-19. Manpreet Singh Pawar dikatakan kali pertama bertemu isterinya Ili Najwa ketika menyaksikan satu kejohanan hoki di Johor pada tahun 2012. Tular di media sosial sebelum ini mendakwa wanita terbabit yang berasal dari Johor dikatakan berjaya mendapatkan permohonan khas daripada Kerajaan Malaysia dan Kementerian Al-Ehwal dalam negeri India untuk terbang ke New Delhi bagi melangsungkan perkahwinan. Mahkamah Rendah Syariah Hulu Terengganu menjatuhkan hukuman penjara 30 hari terhadap seorang buruh setelah didapati bersalah kerana gagal membayar nafkah anak-anaknya. Hakim Syari'i Nik Muhammad Syaril Irwan Mat Yusof menjatuhkan hukuman itu setelah dianggani 52 tahun didapati bersalah mengikut Seksyen 181 Enactment Tata Cara Mahkamah Syariah Terengganu. Dia didapati gagal melunaskan pembayaran nafkah anak-anak sebanyak RM11,000 kepada bekas isterinya. Sebelum ini, mahkamah pada 21 April 2010 telah mengarahkan lelaki berkenaan untuk membayar nafkah 6 orang anaknya sebanyak RM300 setiap bulan seperti persetujuan bersama bekas isteri. Bagaimanapun, dia gagal membayar nafkah itu menyebabkan tunggakan terkini mencecah RM11,000. Pada 19 Februari lepas, mahkamah mengarahkannya hadir ke mahkamah setelah bekas isterinya memfailkan notis penghakiman. Namun, dia gagal hadir hingga mahkamah mengeluarkan waran tangkap. Diang berjaya ditahan pada 15 Disember lalu sebelum didakwa dan dijatuhi hukuman penjara 30 hari bermula hari ini. Baiklah, polis menjalankan siasatan bagi mengenal pasti 3 individu dipercayai anggota Liberation Tigers of Tamil Eelam LTTE yang mengugut membunuh Ketua Polis Johor Dato' Ayub Han Maidin Piche. Ugutan itu diterima 2 minggu lalu menerusi panggilan telefon yang diterima seorang pegawainya. Ada saya terima ugutan, tuan-tuan. Ini maklumat, tuan-tuan. Daripada katanya ada 3 orang anggota LTTE ya, pada Selangor yang datang ke Johor untuk membunuh saya lah. Kita tengah buat siasatan, tuan-tuan. Itu maklumat. Maklumat yang kita dapat, intelligence yang kita dapat, siasatan kita sedang jalankan lah. Macam saya katakan lah, isu LTTE dan isu hutan pada saya ini adalah benda yang baru. Saya tidak mengambil ringan untuk barang hutan kepada saya ataupun kepada mana-mana pegawai saya lah. Kita akan menjalankan siasatan terperinci untuk mengenal pasti suspek-suspek yang terlibat mengambil tindakan susulan.
Menurut beliau, polis Johor akan bekerjasama dengan polis Selangor bagi menjalankan siasatan berhubung ugutan diterima itu. Sebelum dilantik sebagai Ketua Polis Johor, Dato' Ayub Han pernah memegang jawatan sebagai Ketua Penolong Pengarah Bahagian Anti Pengganas E8 Cawangan Khas Bukit Aman. Beliau ditemui selepas merasmikan Majlis Penyerahan Sijil Banci Penduduk dan Perumahan Malaysia 2020 di Ibu Pejabat Polis Kontinjen Johor siang tadi. Bertemu kembali. Kes positif COVID-19 di Malaysia terus mencatatkan 4 digit apabila 1,340 kes baru direkodkan hari ini. Selangor pula kekal melaporkan kes harian tertinggi dengan 441 kes. Daripada jumlah itu, 6 kes melibatkan pesakit dan petugas kesihatan di Hospital Tengku Ampan Rahimah Heshtar di Klang dan Hospital Serdang. Kuala Lumpur pula mencatatkan kes harian kedua tertinggi, 284, diikuti Sabah dengan 196 kes. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah dalam satu kenyataan berkata 1,067 kes sembuh direkodkan hari ini. Terdapat pertambahan 4 kes kematian menjadikan jumlah terkini sebanyak 437 kes. 3 kluster baru dikesan iaitu kluster Tapak Mina Metropolis di Kepong, Kuala Lumpur, kluster Estate Maju di Sabah dan kluster Batu 39 di Johor. Tiga beradik rakyat Malaysia yang terkandas 9 bulan bersama ibunya warga Thailand di Yala akan pulang ke tanah air esok. Mereka akan dibawa pulang dengan bantuan Konsulat Jeneral Malaysia di Songkla dan Gubernur Wilayah Naratiwat. Wakil Konsulat Jeneral Sarizal Ramli melawat rumah sewa sementara didiami keluarga itu di Kampung Kota Baru Reman Yala kemarin bagi menyampaikan perkabaran gembira itu. Selain sumbangan pejabat Konsulat Malaysia, 3 sijil perakuan kecemasan diserahkan kepada 3 beradik berkenaan. Menurut Sarizal, sebaik tiba nanti, mereka akan menjalani ujian saringan dan dibawa ke pusat kuarantin. Mengenai kos kuarantin ibu mereka, Sakinah Musih, ia akan ditentukan oleh Kementerian Kesihatan sekiranya rayuan dibuat. Tambah Sariza, pihaknya turut menghubungi pejabat Zakat Selangor. Bantuan kepada Sakina dan anak-anak berusia 4, 7 dan 12 tahun diteruskan untuk tahun depan, manakala bantuan pendidikan sekolah juga telah diluluskan. Suami Sakina, rakyat Malaysia berasal dari Pasir Mas Kelantan, meninggal dunia tahun lalu akibat kanser. Beliau bersama 3 anaknya terkandas di Yala akibat penutupan sempadan selepas pulang memperbaharui visa. 4 beranak itu akan pulang ke Malaysia bersama 6 lagi warga Malaysia melalui pintu sempadan Sungai Golok Rata Panjang. Sektor pelancongan tempatan digesa menawarkan pelbagai insentif khas bagi menarik lebih 1.6 juta penjawat awam membantu dalam memulihkan pelancongan domestik. Tourism Malaysia dalam pada itu sedia membantu pihak industri terbabit dalam penganjuran kempen tertentu untuk menggalakkan ramai kakitangan kerajaan bercuti di dalam negara. Laporannya bersama wartawan Miza Syafiza Muhammad Fuad. Sempena pembukaan semula sektor pelancongan tempatan, Tourism Malaysia dengan kerjasama sebuah agensi pelancongan melancarkan kempen Jom Makan Angin dan Support Lokal. Ia bertujuan untuk menarik minat pelancong tempatan, terutamanya penjawat awam, sekaligus membantu meningkatkan promosi pelancongan domestik. Penjawat awam menjadi fokus utama kerana mereka tidak terjejas pendapatan semenjak COVID-19 melanda negara Mac lalu. Kita buat pakej itu sebenarnya supaya penjawat awam membantu kerajaan. Jadi bila dia dah ada benda tu, gaji tak kena potong, tak ada sekatan, tak kena kerja ada lagi. Jadi kita mengharapkan supaya pejabat awam yang 1.6 juta ini untuk melancong, membantu industri pelancongan negara kita. Sebab tu kita gunakan tag kita bantu kita. Sebab diorang yang sekarang berkemampuan. Dan kita nak supaya pejabat awam menjadikan melancong ini bukan saja melancong tetapi CSR ini. Bantuan kepada kerajaan. Dalam pada itu, kira-kira 105,000 jualan promosi pakej telah dikutip dalam tempoh 2 bulan melalui pakej istimewa penjawat awam yang dilancarkan September lalu. Sekiranya sambutan memberangsangkan, kempen akan dilanjutkan kepada 6 bulan serta meluaskan lagi pakej itu di negeri lain termasuk Kuantan, Johor, Sabah dan Sarawak.
Terdahulu, kempen Jom Makan Angin dan Support Lokal dilancarkan di Avani Sepang Gold Coast Resort di Sepang, Selangor. Bagi orang awam, anda boleh memilih promosi yang ditawarkan oleh agensi pelancongan atau pusat pelancongan. Dalam masa sama, anda dinasihatkan untuk berhati-hati. Jangan cepat terjebak dan kabur mata dengan pakej-pakej menarik atau too good to be true. Laporan Nizam Syafiza, Mohd Fuad. Laporan antarabangsa. Sekurang-kurangnya 10 pesakit COVID-19 maut dalam kebakaran di sebuah hospital di tenggara Turki yang berpunca daripada letupan tangki oksigen. Kementerian Kesihatan Negara itu menjelaskan kebakaran berlaku di unit rawatan rapi ICU di sebuah hospital di Gaziantep. Menteri Kesihatan Turki Farentin Koca menzahirkan pihaknya amat berduka cita atas kejadian itu. Semua mangsa disahkan pesakit COVID-19. Bagaimanapun, pesakit lain terjejas akibat kejadian itu segera dipindahkan ke hospital lain yang berhampiran. Setakat ini, Turki sudah merekodkan lebih 1.9 juta kes COVID-19 dengan lebih 17,600 kematian. Taufan Yasa yang melanda Kepulauan Fiji telah mengakibatkan kejadian tanah runtuh dan banjir di beberapa buah kampung. Ratusan kediaman penduduk turut musnah dan sehingga kini 4 orang dilaporkan telah meninggal dunia dalam bencana itu. 500 pusat pemindahan dibuka bagi menempatkan 24,000 penduduk. Amaran berjaga-jaga selama seminggu telah dikeluarkan oleh pihak berkuasa Fiji. Yasa sebelum ini pernah membadai Fiji pada tahun 2016 hingga menyebabkan 44 kematian. Ia turut memusnahkan 10 rumah penduduk ketika itu.